Assalamualaikum Ok, aku yang aku nak share Apa yang aku nak share dalam sesi kali ini ialah Tentang tiga benda Satu adalah Operatif Satu lagi adalah Asset Satu lagi adalah Slippers Ok Dalam organisasi ya, Apa yang aku nak cerita ni ialah Yang berkaitan dengan agensi Aku tak cerita tentang Orang tim-tim lain daripada apa ni Atau Apa ni organisasi lain gitu dah Aku nak cerita Dan aku tak nak cerita tentang Agensi-agensi dari, dari negara lain Mungkin dia orang punya secara berbeza Tak sama dengan aku Tak sama dengan Agensi gitu dia Tak Banyak yang tak sama gitu dia Okay Jadi macam ni Aku rasa aku pernah pecahkan kepada Tiga segmen lah Okay nah Aku rasa lah Mula-mula aku cerita tentang operatif dulu. Kod. Adakah patut aku rasa aku patut cerita tentang operatif? Okey. Operatif ni ialah orang yang melaksanakan tugasan. Tugasan yang diperlukan oleh agensi. Jadi, di samping dalam agensi, di samping dia ada pegawai-pegawai pentadbiran, pegawai-pegawai uh, pegawai -pegawai -pegawai pejabat dia panggil sebagai pegawai ajak, juru analis uh, juru analisa dan sebagainya kita dia pakar IT dan sebagainya lepas pakai pakar-pakar teknologi yang lain dalam dalam organisasi apa ni agensi itu sendiri kan dia ada satu dia ada operate, dia ada operatif so dia ada dua operatif, jenis operatif satu operatif lapangan maknanya yang pergi maksudnya operatif lapangan ni ialah operator yang biasa buat kerja-kerja pemantauan, apa ni, ambil data, gathering data sebagainya. Uh, ini dipanggil kita panggil ni operatif biasa ya. Kita panggil so, nak, aku nak cakap macam mana dia, dia sebenarnya operatif juga tapi dia buat kerja-kerja lapangan dia tak buat kerja-kerja yang tak taktikal cerita. Ha maksud dia dia tak buat kerja-kerja kerja-kerja yang yang sampai terpaksa mengap, meng, menyelesaikan orang dia dia, dia tak buat kerja-kerja apa ni mengambil tindakan drastik tak ada tak ada. dia orang ni cuma data data gathering data gathering dia buat, buat kerja intel saja kita panggil intel lah okey satu lagi ialah operatif teknik taktikal saja operatif taktikal ni ialah macam aku dan geng-geng aku lah jadi kami ni cerita dia kami cuma pergi berurusan atau berkhidmat bila di setelah apa ni operatif biasa ni cerita dia habiskan semua kerja-kerja dia dia buat data gathering info sebagainya dia, dia apa buat analisis sebagainya dah siap semuanya tu then baru dia orang buat decision sama ada macam mana nak teruskan sebagainya ah, then baru dia panggil operatif teknikal kan jadi operatif teknikal ni macam operatif lapangan tapi kami cuma buat kerja-kerja taktikal maknanya kami buat kerja-kerja serbuan kami buat kami buat kerja-kerja penangkapan penyelesaian kerja dia, dia pembersihan sebagainya tapi pembersihan bukan semua sebab dia ada satu lagi tim dia panggil operatif cleaner dia, kita panggil cleaner aja dia tak ada nama operatif tapi dia sebenarnya operatif juga macam operatif lapangan tapi dia cleaner dia bersihkan kawasan-kawasan yang sepatutnya dibersihkanlah gitu dia apa yang aku cakap ni cerita layman sajalah Aku malas nak cerita di dalam Jadi setiap operatif ni Cerita dia Dia akan duduk di bawah Sektor head Setiap dia ada dia, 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 dia punya head Apa macam ketua kumpulan lah Head of department cerita dia Jadi setiap Macam aku dulu Aku pernah duduk dekat Apa ni sektor head Apa ni Afrika Dan juga aku lama dekat Europe cerita dia terutama Eastern Europe lah sebenarnya. Okay. Dia ada Oceania, dia ada Asia, dia ada Middle East, itu dia. Dia ada dekat apa ni, Northern America, dia ada dekat Southern America, dia banyak lah. Okay, I lah, semua Itu sektor, apa ni dipanggil sektor head, itu dia. Lagi satu, dia ada section head. Section head ni dia ada pengurusan, dia ada macam-macam section lah, biasanya kan. Okay. So, tapi macam tadi kami operatif tak ada kena-kena dengan sektor dengan section head cuma duduk bawah dia orang lah dia kan tapi bawah-bawah sektor head okey jadi bila ada keputusan sebagainya untuk melaksanakan tugasan setelah dipersetujui oleh majlis chair majlis raja-raja lah pula dan apa ni setuju oleh semua pihak dia kata dia. then kita orang buat keputusan okey hantar. hantar satu tim maybe ada satu lagi tim backup dia kata dia Minimum hantar satu orang, maksimum antara pernah hantar ialah 22 orang. itu pada satu masalah je tadi. Tapi jarang sangat yang ramai macam tu. Biasanya paling-paling pun dalam 4-5 orang je tadi. Dan ok, operat operatif lapangan ni dia ambil masa kerja dia 3 bulan, 6 bulan, setahun, 3 tahun, lama je tadi. Ada yang ada yang pendek tapi paling pendek pun dalam seminggu dua minggu gitulah dia Tapi macam operatif taktikal ni dia punya kerja dia tak lama cerita dia. 3 hari, 7 hari, 15 hari gitu je pendek-pendek aja -pendek, dia. Kalau kalau ada kes tu macam-macam masa zon perang cerita dia kita ambil masa macam setahun masa mula-mula dulu lah. Macam aku dulu di Balkan cerita dia. Okey. Macam mana nak nak pilih operatif ni? Operatif ni dipilih oleh Sporter cerita dia Dan sporter ni aku tak kenal Bukan aku tak kenal lah Aku tak nak merapatkan diri dengan dua orang pun tak nak merapatkan diri dengan sesiapa Diorang ni non-biased lah cerita dia Jadi diorang takkan Tak nak menunjukkan diri Tak nak mengenalkan diri Dan, dan, dan tak nak Mengesahkan diri diorang Diorang nak Siapa diorang tu cerita dia Berapa ramai sporter pun Susah nak cakap juga sebab sebab dia punya tu tak boleh nak dijangka sebenarnya kan apa dia orang akan lantik lap... supporter ni akan pilih lap... warga negara Malaysia cerita dia warga negara Malaysia yang bersemangat wajar cerita dia <laughs> Tak adalah bukan yang yang tahap patriotik dia tinggi cerita dia tak kira apa bangsa sekalipun dia punya tahap patriotism kepada Malaysia itu tinggi kau tak boleh kau tak boleh compare dengan orang lain dia. Betul. Dia setiap orang ada dia punya prejudis dan sebagainya terhadap pihak-pihak lain tapi dari segi patriotisme dia tak ada kompromi bang. Jadi dia. Dan geng-geng yang dilantik Jadi operatif ni ialah geng-geng yang bila dilantik memang tahu tahap kesetiaan ni kepada negara sampai sanggup berkorban diri. Walaupun dia punya allowan, emolumen, gaji ke apa sebagainya tu nilainya rendah. Gaji cuma RM2,500 aja. kan. Kita panggil allowan saja tadi. Emolumen RM2,500 aja. Cuma pada masa aku masuk dulu claim mileage aku ialah 5km sejam. Oh ya yeah, lupa nak cerita. Agensi ini diwujudkan pada tahun 1978 Selepas dua kejadian utama penting berlaku dekat Malaysia. Satu adalah uh, apa ni uh, tebusan kes tebusan di bangunan AIA di KL oleh tentera merah Jepun dan juga kedua adalah uh, berterhempasnya pesawat Malaysia Singapore Airlines dipanggil MSA dari masa tu di Tanjung Kupang pada tahun 1976 jadi pihak-pihak yang aku tak boleh cerita siapa pihak yang terlibat lah tapi mereka telah mengambil tindakan bahawa perlu wujudnya satu unit agensi yang bertindak bebas itu dia. Tidak terikat dengan mana-mana perundangan Malaysia dan di luar daripada apa jurisdiksi Malaysia aa, berjalan autonomi dengan sendirinya dan duduk di bawah institusi yang di Pertuan Agong. Kenapa duduk di bawah institusi, institusi yang di Pertuan Agong? Ini maknanya, ini bermakna bahawa agensi ini sendiri ianya tidak terikat pada yang dituan agung dan juga tak terikat pada kuasa eksekutif. Maknanya, jika ianya tidak ada kepentingan dari segi kedaulatan negara, sovereign of nations, itu dia, maka apa saja arahan yang tidak ada kaitan dengan itu, kita tak boleh kesampingkan. Itu dia. Maksudnya kita boleh tolak. Lah, itu dia. Tak kira lah, arahan itu datang daripada yang Tuan Agong sendiri pun. Itu dia sebab cerita dia kita tak ada macam bias maksud dia atas kalau yang tu agung minta mohon untuk buat satu tindakan untuk kepentingan peribadi dia ah itu tak boleh itu, itu itu dia ada unit dia sendiri macam tu agung dia ada unit dia sendiri iaitu pegawai khas dia cerita dia dia punya apa ni pembantu-pembantu dia jadi kami tak terlibat dengan benda-benda itu kami tak nak terlibat dan kami tidak boleh dan diarahkan tidak boleh agensi tak boleh beroperasi dalam Malaysia dia. Jadi dengan dana yang diberi, dana pemula yang diberi pada tahun 1978 tu ia sebanyak 15 juta, itulah ditubuhkan dengan dana itu 15 juta. Tapi dana itu 5 juta tu one off lah kata dia. Sekali dapat je dia. Jadi disebabkan kerana sekali dapat tu jadi pihak agensi, pengurusan agensi masa tu ber, berfikir bahawa kita tak nak apa ni menggunakan apa ni kepelbagaian negara kita dia kementerian kewangan sebab kita tak nak menyusahkan banyak pun banyak proses birokrasi dan sebagainya maka dikembangkanlah duit 15 juta pada masa tahun 78 itu dengan wujud mewujudkan banyak-banyak entiti entiti syarikat-syarikat asing milik agensi itu sendiri di banyak negara dan akhirnya itulah yang memberikan agensi itu stability, sustainable gitu dia dari segi pembayaran emolumen, gaji dan sebagainya. Okey, untuk pengetahuan, hanya ketua setiausaha sahaja yang dibayar oleh kerajaan Malaysia di bawah JPA gitu dia. Yang lain tak ada, semua dia. Tapi kaki tangan anggota lebih kurang dalam termasuk pegawai Iran dan sebagainya lebih kurang dalam 2000 plus lah gitu dia anggota. Okey, untuk untuk pengetahuan juga dan juga apa tak ada kena mengena dengan MEIO. Okey, aku so banyak kali aku orang tanya, "Eh, abang, ini MEIO oh, tak betul." MI MEIO tu di bawah jabatan Perdana Menteri. Duduk di bawah jabatan Perdana Menteri dan berkaitan dengan politik. Kami tak ada kena mengena dengan politik dan sebagainya. Jadi agensi ni lain dia. Ha, jadi MEIO lain dia. Tak ada kena mengena langsung. Dan kami pun malas nak ambil tahu pasal orang lain gitu dia. Dan ha, kami juga tak ada kena mengena dengan cawangan E, memanglah ada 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 kawan-kawan bertugas dan sebagainya pernah jugalah kerjasama dengan diorang. Okey. Pernah juga bekerjasama dengan apa BSN, Biro Siasatan Negara satu masa dulu dan sebahagian daripada anggota pun BSN jugalah seperti dia. Okey, lagi satu. Ini penting bahawa agensi sendiri melantik operatif dia anggota-anggotanya adalah di kalangan orang-orang awam. Jadi tidak ada anggota bekas anggota askar ke polis ke apa ke sebagainya tidak sebab itu dia punya cara berpakaian cara bercakap cara apa orang kata gaya semua tu macam orang awam sebab apa cerita dia ha benda ni penting sebab kita ndak anggota-anggota agensi boleh blend betul tak boleh kalau nak berlakon jadi pegawai undang-undang jadi pegawai IT jadi jadi memandu teksi. Jadi apa saja boleh cerita dia. Jadi student, but mostly dia yang jadi operatif lapangan dan juga operatif taktikal ni, mukanya muka muda. Diorang tak banyak bercakap pun. Tak banyak apa ni, tak banyak berinteraksi dengan orang pun jadi dia Aku pun tak banyak interaksi dengan orang juga selain daripada circle aku sendiri cerita. Tak ada. Jadi aa, macam aku aku lebih himat 24 tahun. Jadi itu yang aku boleh ceritalah. Jadi Uh, tak ada, kita tak ada interaksi dengan orang jadi bila ganti muka budak muka muda muka budak muka orang kata boleh nak tukar-tukar masuk aku kalau kau ni muka macam normal punya orang kau nak tukar jadi ada misai ada janggut ada ada jambang dan sebagainya kau boleh buat semua tu jadi kalau kalau dia macam bekas askar atau polis, dia ada satu badan, bentuk badan, fizikal, cara bercakap, cara dia, dia ada, orang boleh kenal dia. dia. Jadi itu risiko. Jadi kalau orang biasa ni, kau nampak dia kurus, gemuk, pendek, ah, tak semestinya. Tapi dia memang, cuma bila dia latih, dia latih adalah, bukanlah latih sebagai anggota pasukan khas sebagainya. Tapi dari segi anggota taktikal tu, yes. Mem banyak benda yang dilatih lah. Macam aku dilatih dengan wingsuit, halo, haho, eksplosif, macam-macam lah cerita dia. Kan? Jadi, membawa pesawat ringan, boat-boat, tak ada masalah lah dia. Dan kawan-kawan lain lah dia. Jadi, kami ni multi, multiple talent. Masing-masing setiap orang ni ada, ada multiple talent. Dalam dalam tim kita orang pun, ada yang nampak macam ustaz cerita dia kan ha, macam ustaz macam lebay jadi kadang-kadang eh, pakai kat kadang, pergi office pakai jubah je yang terkejut je dia ha, pakai serban tempoi ha, yes that's why kami tak ada apa ni spesifik apa ni perpakaian dia punya SOP perpakaian tak dia bebas je dia tetapi bila melakukan tugasan kita ada ada beberapa lah. contoh kalau kami terpaksa macam aku pernah berurusan dekat satu negara Yaman dipanggil dulu satu masa dulu dan mengikut satu konvoi kami terpaksa menggunakan pakaian askar sebab masa tu askar tak di mana masuk tapi dia perlu dibantu jadi kami terpaksa menyamar sebagai askar dia. Jadi cerita dia uh, kami bukan spy. Oh itu dia. <laughs> Just aku nak terang-terang lagi satu operatif bukan spy. Banyak orang cakap, abang kerja-kerja apa ni, perisikan sebagainya. No, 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 Kan? Kalau kau nak cerita, orang ceritalah lah. Katalah ada orang bercerita, kata e, aku kenal dia ni, ni sebagai spy. eh, uh, uh, tapi, sorry, minta maaf. Aku bukan spy. Cerita dia. Dan kami bukan spy. Ha, itu je dia. Operatif bukan spy. Cerita dia. Kalau kau nak spy, orang itu M-E-I-O, Mungkin spy kot. Aku tak tahu dia dengan dia orang. Cerita dia. Cawangan khas E3, E1 ke apa sebagainya, mungkin spy. Kami bukan. Cerita dia. Ha, jadi kena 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 tangkap benda-benda tu lebih awal je Jangan jangan terpesong benda tu. Jadi daripada segi latihan kami ada macam-macam jenis latihan. Macam aku latihan jata daripada 9mm sampai 50 kel cerita dia tak ada masalah lah Lepas tu seni mempertahankan diri. Ada yang pilih Jiu-jitsu, ada pilihan judo ada pilihan tapi mostly lah yang ramai daripada kita orang memilih maga macam aku aku pilih maga dan aku ada silat juga itu dia kan iaitu penasuhak dan sebagainya okey ada yang ambil gayung sebagainya kan pakai salam asal masing ada stang sosing dan dan tak ramai-ramai hanya beberapa orang saja yang ada skill tali nylon hmm. Ah ha, itu adalah aku salah seorang daripadanya yang ada skill tali nylon. Kan? Jadi, oh, budak, budak cukup takut juga dengan aku. Dia kata, abang, abang nylon. Dia kata, tapi, ialah itu. Itu, key record akulah. Dia. Okay, tak, tak apalah, key record. Jadi, hmm, itu Asal kepada operatif. Operatif ada lelaki, ada perempuan. jadi boleh berenang, boleh menyelam, boleh buat apa saja di situ Ah ada yang dah kahwin, ada yang boleh kahwin. ada yang berkahwin apa masa jadi operatif berkahwin, ada yang tak berkahwin, pulang masing-masing lah cerita Bebas cerita dan juga operatif boleh bekerja sampingan cerita Maksud dia Maksudnya, dia ada satu job yang hakiki dia panggil macam contoh macam aku kerja dengan company-company IT gitu, dia sebagai mode of penyamaran dan juga online gas dia aku of penyamaran aku. Jadi pada masa yang sama aku juga adalah operatif agensi jadi operatif teknikal. Jadi aku banyak buat kerja-kerja macam itulah itu dia. Jadi hmm apa lagi nak cerita ya. Big big company aku pernah kerja dengan GLC sebagainya. Jadi kalau kita tengok dari segi sudut aa apa ni keluarga memang tak tahulah aa Mesti tak tahu. Kecuali ada yang dah tahu pun dah pencin sebagainya baru dia tahu sebagainya. Macam aku pun aku dah pencin baru dia keluarga tahu sebagainya. Alright. Jadi itu pun sebab kantor <laughs> pasport kan nak okay, Kita, tak apa benda tu tak ada hal punya. Sebab dia tak ada apa. Sebab aku bukan buat aku bukan buat kerja risikan. Aku bukan buat apa. Jadi aku tiada acaman kepada kepada pihak luar lah macam MSS, ASIO, lagi apa lagi Ah ha, CIA ke FSB ke SPR ke tak kisahlah CJSQ ke sebagainya jadi aku tak ada kena guna dengan dia jadi tak ada risiko itu sebab Aku punya kerja masuk dan keluar bersih. Cerita dia. Ha, itu cerita dia. Dan aku bukan buat kerja risikan. Yang yang bahaya adalah kerja-kerja risikan. lah cerita tu Itu pada aku yang bahaya tu cerita Macam kami bahaya dari segi maut. Eh, cerita dia. Eh, lain tak ada apa cerita dia. Maut tu lah uh, mau itu adalah dah ketentuan Allah Taala dia. Jadi dari sahabat dia dia. Kau tak buat apa pun kau akan maut juga dia. Okey. Jadi berdasarkan ini banyakkan tentang aku pernah aku pernah buat dalam TikTok, aku pernah buat juga dalam Facebook benda-benda ni dia dia. Okey, mesti ada yang tanya, kenapa aku buat benda-benda ni? aku dapat kelulusan daripada Big Boss setelah aku menulis lama sebagainya Big Boss bagi kelulusan sebab kami ada satu apa ni psikologi punya kami ada kami buat benda psikologi ni kami orang belajar lah dia Big Boss kata satu benda lagi banyak kau cerita lagi banyak orang tak percaya macam dia dan itu adalah lagi bagus itu dia betul juga aku aku selalu cerita dan bila aku cerita orang mesti kata oh bluff lah itulah inilah bila orang kata macam tu, aku lagi lah suka je, cerita dia. Aku sungguh-sungguh suka. Kalau orang kata tak percaya, aku ni pala taulah, lah, apalah. Aku ni scam orang ke apa semuanya. Eh, aku tak scam duit lah. Aku tak ada, tak ada scam sebab apa pun. Dengan tak duit ke apa, tak ada. Jadi, apa aku tak tak ada apa yang aku buat orang cerita dia. Tak ada apa. Aku benda ni aku tak buat untuk kepentingan pun cerita dia. Kan? Aku sekadar nak share je. Dan dalam YouTube ni betul lah aku dapat income daripada YouTube tapi tak ianya tidak tidak macam itulah cerita dia. Okey. Ah ha, nanti aku sambung lain gitu dia. Masa pun dah pendek ni. Okey. Assalamualaikum.